Okey, sekarang saya berada di pasar awam di daerah Yan. Nak cari sarapan pagi sambil nak tengok suasana pasar. Pasar belakang pun Gunung Jerai berang. Koyo. Okey, kita ke pasar dia kejap, tengok apa yang ada di pasar sambil mencari sarapan dan melihat suasana pasar. Okey, ini jalan nak ke pasar daerah Yan, pasar ikannya, pasar pagi. Ini kawasan gerai makan dia, berlatar belakangkan Gunung Jerai, Gunung Yan, Gunung Jerai. Okey, kita tengok jualan-jualan di sini. Wah, meriah kawasan, jualannya agak meriah. Kasi nak apa yang dicakkan dengan dicat? Kuih, pelbagai jenis kuih. Ini pulut inti, ketupat palas pun ada. Okey, kuih ni ya. Meriah suasana pagi-pagi kat sini. Nasi lemak. Di video nasi lemak bungkus RM1.5. Oh, ni pun nasi. Ni nasi eh? Ini ayam sama ayam. Ayam. Ikan. Oh, A itu ikan, A ayam. Ada pun kelok ikan, ikan masin ada. Oh, mulut pun ada. Pulut pagi pun ada. Oh, meriah. Kuih macam-macam. RM4. Tuan lain. Okey. Tu kalau air ikan lah. Air ikan. BT benda kelok. BT tu bilis telur. Ini apa bang? Ataupun slang Kedah bilis telur. Ikan masin, talang. Bilis telur. Okey, nampak macam autentik sikit dia punya nasi lemak. Bungkusan dia pun macam ni. So mungkin saya akan cuba nasi lemak ikan dengan macam autentik. Kita cuba. Oh, semua harga RM1.5 sama. Semua harga RM1.5. Comel-comel ya. Jom saya cuba satu. Nak cuba ni. Agak meriah juga jualan pagi-pagi. Ini kawasan jual makanan. Belakang saya sana pasar ikan, jual barang-barang basah, lauk basah. Hehe. Terbaik. Okey, kita tinggalkan dia orang memborong sarapan. So saya akan pergi ke dalam pasar basah, tengok apa yang ada kat dalam pasar basah. Makanan kat sini ialah bagi saya murah lagi, masih lagi murah. Nasi lemak tadi, semua jenis nasi lemak berharga RM1.5 sebungkus. Jadi macam-macam. Ada nasi lemak ikan, nasi lemak bilis telur, BT bilis telur, nasi lemak ayam. Okey, kuih-kuih pun 4 biji RM2. So menarik. So kita tengok belakang saya ni pasar basah, pasar kawasan sayur. Dan belakang sini mungkin kawasan ikan. So kita tengok satu persatu. Video kita boleh tengok kat sini sayur-sayur segar. Okey. Oh, pelbagai ni apa ni? Oh, paste. Macam-macam paste ada. Okey, ini kawasan sayur. Kita pergi pula kawasan basah. Kita tengok jual barang-barang basah. Oh, yang kecil. Kita tengok apa yang ada.
Saya tertarik satu laksa halus ni. Produk tempatan daripada Sungai Petani. Laksa halus macam bihun, tapi bukan bihun. Oi. Menarik. Ni apa ni? Oh, garam. Garam tempatan ke? Tak nampak pula benang ni. Beriodin Australia. Tak pernah nampak di Lembah Kelang. Tak pernah nampak. Okay, kita masuk kawasan basah, jual barang-barang basah, ikan dan juga ayam. Ni kawasan ikan. Segar-segar ikannya. Kawasan ayam. Bang, market saya bang. Macam-macam ada. Macam-macam ada. Awak kita dulu. Okay. Ini kawasan jual barang-barang basah, daging, ikan, kiri kanan. Segar-segar nampaknya ikannya. Okay, alhamdulillah selesai. Kita tengok suasana pasar di daerah Yan ni. Biasanya kalau pasar ikan, kalau kita masuk memang riuh rendah. Tapi kawasan sini dia agak sunyi sikit. Taklah sunyi, tapi sunyi lah. Tak ada riuh rendah. Tapi kalau dibeza dengan di mana? Pasar Borong kan. Masuk je kawasan ikan ayam tu, wah lawe dia punya bising. Tapi kat sini relax aja. Okey. Mungkin orang Yan macam ni kot, relax je kan. Okey, tapi alhamdulillah abang-abang yang jual ikan tadi pun sporting. Saya ada bagi piece lagi. Yang mahalnya kawasan pasar ni, belakang pasar ni, belakang dia berlatar belakangkan Gunung Jerai bang. Itu yang mahal. Sambil-sambil berbelanja, kita berbelanja kat mata, segarkan mata, tengok pemandangan yang indah di belakang. Okey. Ya memang terbaik lah. Okey, selesai kita di pasar pasar basah kawasan Yan. So kami nak balik ke rumah untuk bersarapan. Balik daripada pasar, kami singgah sekejap di apa nama tempat? Air Perigi. Seri Perigi, kawasan kaki Gunung Jerai. Nama dia Seri Perigi. So saya nak belanja. Kalau korang dengar pun dah tahu kan bunyi air terjun. Jom kita tengok air terjun kat depan mata. Masya Allah cantik. Tu dia. Air terjun. Masya Allah lawa. Kita tengok kat depan.
Ha, tu dia punya air terjun daripada Gunung Jerai, kawasan Gunung Jerai. Yo, Masya Allah, Subhanallah. Oh, lawa betul lah. Okay, ada papan tanda kat sini nak menunjukkan status amaran risiko kepala air. Okey, bagus juga ni. Pihak berkuasa telah meletakkan satu papan tanda. Takut kalau kepala air ni, air memang deraslah turun daripada atas tu. Okey. Oh, memang cantik ah. Kawasan ni kalau ikut apa yang diceritakan oleh kawan kepada anak saya, asalnya air ni jernih katanya, cantik. Kawasan memang ramai orang datang mandi-manda lah. Tetapi sekarang tak pasti kenapa, mungkin efek kepada tumbuh-tumbuhan atas ke atas bukit sana, akar kayu kan, air jadi warna merah. Tapi still boleh mandi, cuma airnya tak cantik lah, warna merah. Masih lagi ada orang mandi-manda, main-main kat sini. Kalau mengikut cerita, memang kawasan ni memang tempat sesuai lah, strategi untuk pelancongan, aktiviti pelancongan. Sebab lawa kan, belakang air terjun, ada sungai pula, boleh mandi-manda. Mungkin itulah pencemaran, nak kata pencemaran ke, tak tahulah pencemaran ke apa. Tapi bukan hasil perbuatan manusia, bukan ada sampah sarap, tak adalah. Cuma air menjadi bertukar warna. Kenapa? Wallahualam, tak tahu. Mungkin kawan-kawan yang mungkin berasal daripada kawasan sini boleh drop komen, boleh share informasi kenapa air ni jadi bertukar jadi warna merah macam ni kan. Tapi still cantik lagi. One eternity later. Kita ni nasi lemak yang saya beli tadi, nasi lemak air. Air tu maksudnya ikan. Yang menariknya dibungkus macam ni. Ni cara bungkusnya. Biasanya nasi lemak bungkus macam piramid kan. Oh, tu yang agak menarik sikit. So kita buka tengok apa yang ada dalam ni. Wah, cute aja dia punya ni. Macam sup bunjut. Oh, okey. Ini nasinya ikan seko ataupun selain Kedah ikan sekok. Ikan apa ni? Ikan apa tu? Ikan selayang. Ikan apa tak pasti lah, tapi ikan seko lah. Oh, menarik ah. Nasi lemak, nasi kuning, sambal. Simple saja. Kita tengok test, kita rasa pula. Okey. Harga RM1.50. Okey, kita test pula apa rasanya. Ni ikan kembung. Tak silap saya lah, ikan kembung seko yang kecil, anak ikan kembung. Okey, kita ambil ikan kembung secubit. Nasi dengan sambal. Kita makan. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap. Sambal dia sambal dia tak manis. Sedap bagi saya okey je. Pedas, ada rasa pedas dia. Ikan
bolehlah harga RM1.50. Ikan macam dia menggantikan, mungkin bagi saya dia menggantikan ikan bilis lah. Sedap. Boleh. Alhamdulillah. So saya rasa cukup sekadar ni video kali ni. Hari pertama berada di Yan Kedah. Dapat berkongsi dengan kawan-kawan sekitar pasar di Kedah, pasar pagi, pasar basah di Yan Kedah, dan juga pergi tengok air terjun. Boleh pergi tengok air terjun Seri Perigi di sebelah pagi dan tengok menghirup udara segar di kaki bukit Gunung Jerai. Alhamdulillah. Jadi terima kasih kepada kawan-kawan yang sudi menonton konten kali ini sehingga selesai. So kita jumpa balik di next video. Terima kasih. Assalamualaikum dan bye bye.